Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Bismillah masyaallah la yasukul khair lillah. Bismillah masyaallah la yasrifu su'a ilallah. Bismillah masyaallah ma kana bikum fi ni'matin faminallah. Bismillah masyaallah la hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin al-Fatihi lima ughliq wal khatimi lima sabaq nasiril haqqi bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Allahumma rabbana shrah lana sudurana wa yassir lana umurana wa hlul 'uqdatan min lisanina nawaina ta'alluma wa ta'lim wa tadhakkura wa tadhkir wa nafa'a wal intifa'ah wal ifada wal istifadata wa hatta ala tamassuk bi kitabillahi wa sunnati rasulihi sallallahu alaihi wa sallam wa du'a ila al-huda wa dalalata ala al-khair wa ibtigha'i mardatillahi wa qurbi subhanahu wa ta'ala, amma ba'du. Yang saya muliakan Tuan Imam dan juga pengurusi surau dan juga seluruh EJK surau dan para hadirin dan hadirat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan insya-Allah taala berkumpul kita pada malam ini kita dapat diberkahi oleh Allah Subhanahu wa taala dalam kehidupan kita. Yang mana manusia ni apabila dia beriman kepada Allah Subhanahu wa taala sudah pasti dia telah pun diberkati hidup dia. Adapun iman dalam diri dia maka pasti diberkati oleh Allah Subhanahu wa taala. Sebab itu kata Imam Syekh Zaini Dahlan, seorang daripada bekas mufti Mekah terdahulu pada tahun 18 kurun ke-18 zaman kerajaan Utsmaniyah. Nama dia Syekh Zaini Dahlan, tuan-tuan dan puan. Ulama ahlu sunnati wal jamaah al-Asy'ariyah wal Maturidiyah. Beliau pernah berkata bahawasanya likulli muslim lahu nur wa barakah. Bagi setiap orang muslim itu, iaitu orang yang beriman kepada Allah Subhanahu wa taala, lahu nur wa barakah. Baginya itu ada cahaya dan juga keberkatan. Setiap orang yang beriman kepada Allah pastilah ada cahaya dan juga keiman dan juga keberkatan yang Allah taala berikan. Jadi dalam kehidupan kita ni kita kena minta kepada Allah supaya Allah taala ni tambahkan cahaya kepada kita. Cahaya akan bertambah bila seorang itu beramal soleh dan juga semakin berilmu. Itulah orang-orang beriman. Selagi mana dia menuntut ilmu, selagi mana dia beramal soleh, maka cahayanya akan ditambah oleh Allah Subhanahu wa taala. Tapi itu cahaya keimanan yang ada pada dirinya, yang kita tak nampak dengan mata kasar ini. Yang mana Nabi SAW sebut bahawasanya kalaulah orang muslim yang beriman pada Allah Ta'ala itu diperlihatkan cahaya padanya, maka menerangilah langit dan bumi. Itu Nabi SAW sebut dalam hadis. Sebab itu bila kita semakin menimba ilmu, semakin bertambahlah cahaya pada wajah kita, pada diri kita. Dan juga bertambah keberkatan. Jadi kita mohon pada Allah lah, pada malam ni tambahkan cahaya kepada kita, tambah juga keberkatan dalam kehidupan kita. Yang mana orang Islam ni dia kena cari berkat. Berkat ni kena cari. Apa maksudnya barakah ataupun berkat itu? Kata para ulama, berkat itu ziyadatul khair, bertambah baik. Maksudnya apa? Bila orang yang diberkati oleh Allah Azza wa Jal, maka orang tersebut semakin bertambah baik. Kalau pada duniawinya semakin elok. Maksud duniawi apa? Maksudnya orang tersebut mungkin dia ahli bisnes, maka bertambah baik bisnes dia. Allah Ta'ala bagi barakah. Itu maknanya barakah. Adapun pada ukhrawi, benda akhirat, seperti ilmu. Macam mana berkat dengan ilmu? Berkat dengan ilmu, itulah semakin bertambah ilmu dia. Dan juga semakin bertambah ma'rifah dia kepada Allah. Itu berkat ilmu. Adapun berkat pada amal, iaitu dia dapat istiqamah. Semakin banyak amal, semakin tua, semakin banyak amal.
Inilah dikatakan umur yang berkah. Kata Nabi SAW, khairukum man tala umrahu wa hasuna amaluh. Sebaik-baik dari kalian, kata Nabi SAW, adalah orang yang paling panjang umurnya. Orang yang panjang umurnya, kemudian baik amalnya. Maksudnya baik amal. Amalnya semakin tua, semakin banyak. Ilmunya apabila semakin tua, semakin banyak. Nah, ini dipanggil barakah. Nah, jadi kita minta kepada Allah lah, tuan-tuan dan puan-puan, Allah tambahkan nur dan juga keberkatan dalam kehidupan kita ini, yang mana Allah anugerahkan kepada para nabi, keimanan mereka itu yazid wala yanqusu. Tambah iman mereka itu tanpa sedikit berkurang. Nah, itu iman para anbiya. Begitu juga iman para wali Allah Ta'ala, orang-orang kekasih Allah. Nah, keimanan mereka itu semakin bertambah. Tapi mereka terima kurang, tak terima kurang sebab mereka bukan nabi. Orang soleh boleh kurang iman mereka, tetapi mereka sentiasa yataraqa imanuhum. Mereka itu semakin bertambah iman mereka, semakin bertambah ilmu mereka. Sebab apa? Kerana mereka itu istiqamah. Karena mereka itu sentiasa melakukan amal ibadah, khususnya ibadah-ibadah yang wajib. Dan begitu juga mereka sentiasa menimba ilmu Allah Ta'ala. Sebab itu mereka itu semakin tinggi. Jadi oleh kerana itu, mudah-mudahan Allah Ta'ala kurniakan kepada kita nur dan juga berkat. Amin ya Rabbal Alamin. Jadi pada hari ini kita akan sambung semula di dalam bab yang ketiga, yang membicarakan tentang lisan, iaitu memelihara kepada kita ni, wajib untuk kita memelihara akan lisan. Dan pada hari itu kita sudah berhenti pada kalam musannif, iaitu Syekh Abdul Qadir Al-Mandiri. Dan ketahui olehmu bahawasanya lidah itu sebanyak-banyak anggota dan sebesar-besarnya daripada kejahatan. Sampai situ. Kita baca sikit lah, itu kita dah baca sikit. Qala musannifu rahimakumullah wa nafa'ana bi'ulumihi fi darain. Amin. Berkata Syekh Abdul Qadir Mandiri, dan ketahuilah olehmu, wajib kita ketahui, bahawasanya lidah kita itu sebanyak-banyak anggota. Sebanyak-banyak anggota artinya anggota yang penting. Itu maksudnya sebanyak-banyak anggota. Dalam banyak-banyak anggota artinya lidah ni di antara anggota yang penting. Dan juga sebesar-besarnya daripada kejahatan. Erti kata bahawasanya lidah ni adalah sebesar-besar kejahatan. Walaupun dia yang paling kecil, akan tapi dialah yang paling besar kejahatannya. Jika baik, maka dialah paling banyak kebaikan dia. Kalau jahat, maka dialah paling banyak kejahatannya. Sebab apa? Lisan ni, bila kita sebut, kita ungkapkan, maka dia akan disebarkan kepada orang yang mendengarnya. Orang yang mendengar akan menyebarkan apa yang kita dengar. Sebab tu lisan ni dikata sebesar-besar daripadanya kejahatan. Apabila orang menyebarkan kejahatan, maka dia punya kejahatan tersebut boleh tersebar, sebar. Sehinggalah kalau 1000 tahun, 1000 tahun. Kalau sampai kiamat. Jadi oleh kerana itu, tuan-tuan dan puan-puan, kata Syekh, maka lazimkan akan memeliharanya. Maka hendaklah kita sentiasa melazimkan diri kita memelihara, supaya lisan kita ini tidak menjadi jahat. Nampak tak? Kita hari ni cakap benda yang jahat. Kita ajak orang cakap benda yang jahat. Maka kita akan menerima saham itu walaupun setelah kita mati. Sebab itu dikata sebesar-besar kejahatan tu. Sebab mudaratnya sangat dahsyat. Hari ni kita sampaikan satu perkataan yang tak elok dan diviralkan, orang amalkan perkataan tersebut. Kalau 1000 tahun, 1000 tahun lah. Itu yang Nabi SAW sebutkan bahawasanya barang siapa mandala alal khair, barang siapa yang menunjukkan satu kebaikan, falahu ajruha min ghairi ayyam qusa wa man tabi'ahu bi ujurihim syai'a. Atau kama qala Rasulullah. Kata Rasulullah, siapa yang menunjukkan satu kebaikan, yang mana kebaikan tersebut diamalkan, wa amila, dan diamalkan oleh orang yang mengikutinya. Disebabkan kita pernah sebut benda baik, maka kata Nabi SAW, dia akan diberikan ganjaran tanpa berkurang sedikit pun. Artinya kalau dia sebut benda yang baik, tuan-tuan dan puan-puan, 1000 tahun, 1000 tahun lah dia akan dapat pahala. Perkataan tersebut, kalimah tersebut disebar-sebarkan. Dan kata Nabi SAW, barang siapa yang menyebarkan, menunjukkan satu kejahatan, keluar daripada lisan dia perkataan yang tak elok,
viral satu dunia, tuan-tuan dan puan-puan. Maka kata Nabi SAW, dia akan menanggung dosa. Dia akan menanggung dosa dengan orang yang melakukannya tanpa sedikit pun kurang. 100%, tak ada diskaun. Allah Ta'ala bagikan kepada orang yang menyebarkan sesuatu benda yang tak elok ataupun sesuatu yang dosa. Nampak tak? Sebab tu dikatakan daripadanya adalah sebesar-besar kejahatan. Maka lazimkan akan memeliharanya, iaitu lisan. Dan tiada menolong akan dikau atas sejahtera daripada kebinasaannya, melainkan mengasingkan diri daripada manusia. Salah satu contoh, kalau orang tak boleh nak elak, lisan dia ni nak sebut benda yang tak baik je, maka di antara benda yang boleh selamatkan dia, sejahtera artinya menyelamatkan dia, adalah mengasingkan diri daripada manusia. Berkhalwah ataupun beruzlah. Beruzlah. Sebab tu kalau orang tak boleh jaga lisan, kalau duduk mesti mengumpatnya. Kalau duduk mesti mengada dombanya. Kalau duduk mesti mencarut. Maka orang tersebut, dia diwajibkan ataupun dia dituntut untuk orang tersebut itu beruzlah. Mengasingkan diri. Sebab tu akhir zaman ni beruzlah di antara amalan yang terbaik. Kerana fitnah tersebar luas. Maksiat itu boleh dilihat dengan mata. Nampak tak? Dan begitu juga di mana-mana orang melakukan dosa, maka lebih baik kita dapat beruzlah. Artinya kurangkan sedikit. Bukan selalu kerap sangat duduk lepak lah maknanya. Itu kata Syekh. Yang boleh menyelamatkan manusia itu daripada lisan dia. Dan mengekalkan diam. Dan di antara benda lagi, mengekalkan diam. Diam ni salah satu benda yang boleh selamatkan lisan. Kurangkan bercakap, mengekalkan diam. Kata para ulama, disebut dalam kitab Minhajul Talibin, Syekh Al-Imam Hujjatul Islam tu terang-puan, ada banyak faedah orang yang diam. Antaranya orang yang diam, orang tersebut dia kurang dosa. Kurang dosa sebab apa? Boleh jadi perkataan yang kita cakap tu kadang-kadang dosa. Pertama. Yang kedua, orang yang sering diam, maka kata Imam Ghazali akan berikan kepadanya haibah. Apa itu haibah? Kehormatan. Kegerunan. Kehormatan, kegerunan lah. Haibah. Nampak tak? Pernah tak kita duduk dengan orang yang jarang bercakap? Kita duduk dengan dia, tuan-tuan dan puan-puan. Kita ni kalau duduk dengan dia, kita segan sikit. Sebab apa? Inilah haibah yang Allah Ta'ala pakaikan kepada orang yang tak banyak bercakap. Jadi orang hormat. Tapi kita ni kalau jenis banyak bercakap, ramah semacam. Ramah ni tak ada masalah. Tapi ramah yang melampau, bercakap banyak sangat. Maka kalau kita banyak bercakap, lama-kelamaan orang kurang respect kepada kita. Nampak tak? Sebab tu, bila kita duduk dengan orang ni, bila berhajat saja. Nanti saya akan sebutkan. Bila berhajat saja. Kalau tidak, haibah tu dicabut. Betul lah. Kalau kita bawa jumpa orang yang baru kenal, tiba-tiba kita duduk dengan dia, kita banyak bercakap, cakap. Akhirnya dia tengok perangai kita ni, dia kata boleh makan. Dia tengok perangai kita ni, dia ni tak ada masalah lah, aku boleh buat kahau dengan dia, kasar dengan dia. Akhirnya kita pula terasa. Nampak tak? Sebab apa? Hilang haibah. Sebab banyak bercakap. Jadi itu kata Imam Ghazali, banyaklah faedah dia. Di antaranya ada 10. Disebut dalam Minhajul Talibin. Minhajul Abidin. Syekh Al-Imam Hujjatul Islam Al-Ghazali. Baik. Kemudian kata Syekh, dan mengekalkan diam, itu boleh menyelamatkan. Melainkan pada ketika berhajat. Melainkan pada ketika berhajat, iaitu bila berhajat untuk bercakap. Bila berhajat untuk bercakap kepada berkata-kata. Iaitu bila kita ni nak bercakap, barulah kita bercakap. Seperti apa? Kata Syekh, seperti belajar. Bila belajar ni, kena bercakap lah. Maksudnya bercakap sini bertanya. Jadi Nabi SAW perintah untuk kita tanya tuan-tuan dan puan. Jadi jangan tak faham, kita senyap saja, angguk-angguk. Nampak? Syekh saya tu cukup pantang. Kalau dia tanya, faham tu? Faham tak? Orang Melayu kita ni kadang-kadang nak jaga hati Syekh, kadang tak kena tempat. Kita pun. Syekh kata, apa yang kamu faham? Dia tanya. Maka tak boleh jawab semua. Tak faham. Jadi tak kena tempat, tuan-tuan dan puan-puan. Kata Nabi SAW,
jalisul kubara, wasailul ulama, wa khalitul hukama. Duduk dengan orang-orang dewasa, duduk dengan orang-orang tua, kata Nabi SAW. Ambil pengalaman daripadanya. Wasailul ulama, dan bertanyalah kepada para alim ulama. Tanya, jangan tak tanya. Kita tak tahu, tanya. Itu dikatakan Nabi SAW. Wa khalitul hukama, dan campurlah dengan para hukama, iaitu orang-orang yang bijak-bijak. Jangan duduk campur dengan orang-orang yang tak suka berfikir dengan akal dia, tak suka belajar. Duduk dengan orang ahli hikmah. Maksudnya orang-orang yang ada hikmah pada lisannya, pada ilmunya, pada segalanya. Jadi itu kata Nabi SAW. Jadi bila belajar, kenalah bercakap, kena bertanya. Itu kata Syekh. Dan juga mengajar. Waktu mengajar, itu kenalah bercakap. Dan ini perlu-perlu. Dan memberi nasihat. Jadi lisan kita ni, kata Syekh, untuk kita belajar, untuk kita mengajar. Bukan kita ni gunakan untuk banyak bercakap dengan benda-benda yang kudu tak masuk akal ataupun tak bermanfaat pada kita. Jadi kalau boleh guna lisan kita ni, tuan-tuan dan puan, untuk kita mengajar. Ustaz, saya tak alim. Siapa kata alim baru boleh mengajar? Ilmu yang ada pada kita, itulah kita ajarkan. Itulah yang dipanggilkan, maksudnya da'i, pendakwah. Pendakwah ni bukan syarat ustaz, bukan syarat tuan guru, bukan syarat syekh, bukan syarat habib, tuan-tuan dan puan. Tak. Allah Ta'ala perintah secara umum, wal takum minkum ummatun yad'una ilal khair, ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar. Dan hendaklah kalian semua ni, kata Nabi, kata Allah Ta'ala, menjadi salah seorang umat yang menyeru kepada kebaikan. Allah bagi umum. Bukan hanya khitab kepada Nabi, bukan khitab kepada para ulama, bukan khitab hanya pada ustaz. Khitab artinya ditujukan. Tetapi khitab wal takum minkum, setiap daripada kamu. Jadi lisan kita ni gunakan untuk mengajar. Apa yang kita tahu, ilmu saya hanya boleh mengajar budak kecil, silakan ajar. Lisan saya ni boleh bercakap, boleh mengajar alif bata, silakan tuan-tuan dan puan. Mari kita tahu. Budak-budak kecil yang kita ajar alif bata tu, alif bata, tuan-tuan dan puan, satu hari dia menjadi hafiz Quran, kita. Maka kita mendapat setiap pahala hafalannya dan setiap pahala yang dia baca Al-Quran sampai dia mati. Apatah lagi kalau esok dia jadi ulama. Besar tak pahala? Besar pahala. Sebab tu kena jadi orang alim. Kata Nabi SAW, kun aliman, au muta'alliman, au muhibban, au mustami'an, au muhibban, wala takunu khamisan fatahlaku. Kata Nabi SAW, jadi orang alim. Yang pertama. Au muta'alliman, tak boleh jadi orang alim. Tak jadi. Belajar-belajar pun tak boleh juga. Muta'alliman, jadi orang yang belajar. Sampai bila? Sampai bila-bila. Muta'alliman. Au mustami'an, tak boleh jadi orang mengaji, tak boleh pergi pondok, tak boleh pergi kuliah, tapi boleh dengar. Boleh dengar pasang kaset ke, radio ke, apa ke, ceramah ustaz-ustaz yang terkenal ke, Ustaz Zaidrus ke, nampak Tuan Guru Habib Ali Al-Hamid ke, kita pasang untuk kita dapat mustami'an, kata Nabi SAW. Dia dengar ilmu, kata Nabi SAW. Au muhibban, tak boleh dengar juga, sibuk kerja. Kata Nabi SAW, au muhibban, orang yang cinta ilmu. Macam mana cinta ilmu? Iaitu kita belanjakan harta kita untuk penggunaan ulama-ulama. Kita belanjakan harta kita untuk orang-orang yang menimba ilmu, masjid, surau, tempat. Sediakan. Muhibban, jadi orang yang cinta kepada ilmu. Kata Nabi SAW, wala takunu khamisan, jangan jadi orang yang kelima, fatahlaku, maka kamu akan binasa. Itu kata Nabi SAW. Jadi kita, lisan kita ni, biarlah kita mengajar kepada orang. Mengajar benda yang baik ni. Kata Nabi SAW, kata perempuan, Inna Allah wa malaikatahu wa ahlus samawati wal ard hatta namlata fi hujriha wal hut la yusalluna ala muallimina nas khair. Kata Nabi SAW dalam hadis, sesungguhnya Allah dan juga para malaikatnya, para malaikat, dan juga ahli-ahli langit, semua yang ada di langit dan juga semua yang ada di bumi, hatta namlata fi hujriha, sehingga semut yang berada di batu, kata Nabi SAW, wal hut, dan juga ikan-ikan yang ada di laut, binatang-binatang yang ada di laut,
la yusalluna ala muallimin. Kata Nabi SAW, mereka berselawat, iaitu Allah, malaikat, ahli langit, ahli bumi, binatang-binatang, berselawat ke atas seorang muallim, orang yang mengajar kepada manusia khair, kebaikan. Kata Nabi, satu kebaikan. Bukan khairat, kata Nabi, kebaikan-kebaikan. Kata Nabi, khair, satu saja kebaikan. Jadi sebab tulisan kita ni kena gunakan manfaat, tuan-tuan dan puan-puan. Apa sumbangan kita ke agama ni? Sumbangan kita ke agama apa? Esok kalau jumpa Nabi SAW, Rasulullah tanya kita, apa yang kau buat untuk sumbangan agama? Sahabat aku, Abu Bakar buat macam ni, Umar buat macam ni. Kita buat apa? Kalian, aku tak suruh kalian berjihad. Kalian hidup dalam keadaan tenang, kalian mati pun dalam keadaan tenang. Buat tak? Ilmu aku sampaikan tak? Kata Nabi SAW, balighu anni walau ayat. Sampaikanlah aku, wahai umat aku ni, walaupun sepotong ayat daripada aku, kata Nabi SAW. Sampaikan tak ilmu Rasulullah? Kita guna tak lisan kita ini untuk sampaikan manfaat kepada orang lain, untuk berdakwah kepada orang lain. Kata Allah Subhanahu wa taala, "Wa man ahsanu mimman ma ahsanu mimman." Al-Quran, Allah katakan dalam Al-Quran, apakah ada panggilan yang lebih baik kepada orang mimman da'a ila Allah, kepada orang-orang yang menyeru pada jalan Allah. Tak ada panggilan yang paling baik kecuali orang yang menyeru pada jalan Allah. Kita jumpa sekian fulan bin fulan, jomlah pergi mengaji. Jomlah pergi solat. Gunakan lisan kita. Tuan-tuan perempuan, bayangkan tuan-tuan perempuan, bila kita cakap, jom pergi solat, tuan-tuan perempuan, itu sebenarnya besar pahala dia. Pahalanya sangat besar. Contoh saya berikan. Kita cakap, jom solat, tuan-tuan perempuan. Kalau orang itu istiqamah solat, dia tersentuh hatinya. Allah, orang ni nasihat kepada aku untuk pergi solat. Kalau dia solat, tuan-tuan perempuan, bayangkan orang tersebut, kalau solat saja, dah dapat pahala yang besar. Bukan hanya pada pahala solat, tetapi pahala wuduknya. Dia pergi masjid, dia pergi surau, ambil wuduk, dapat pahala tak? Dapat pahala. Bukan sekadar satu wuduk, tetapi setiap bahagian fardu-fardu wuduk yang 6 perkara tersebut. Basuh muka, basuh tangan, basuh kepala, basuh kaki, dengan niat dia, itu semua dapat pahala. Dia pergi pula ke masjid, tuan-tuan perempuan, masuk dalam masjid, dapat pahala. Solat pula, dalam solat, takbiratul ihram, dengan niat, dapat pahala. Setiap zikir dia, baca doa iftitah, dapat pahala. Setiap huruf. Besar tuan-tuan perempuan, keajaran yang Allah Ta'ala berikan kepada muallim, orang yang mengajar, orang yang berdakwah. Jadi sebab itu kata Syekh, berkata-kata seperti belajar dan mengajar. Jadilah orang yang menuntut ilmu dan juga orang yang belajar. Gunakan lisan kita itu untuk mengajar, tuan-tuan perempuan. Allah Ta'ala wahyukan kepada Nabi Ibrahim alaihissalatu wassalam, mengatakan, ya Ibrahim, inni alim wa uhibbu kulla alim. Wahai Ibrahim, aku ini maha alim dan aku mencintai kepada segala orang-orang yang alim. Semua orang-orang yang alim. Jadi orang yang mengajarlah orang-orang yang mengajarkan kepada orang lain. Dan juga memberi nasihat. Nabi SAW sebut bahawasanya ahabbul ibad ilallahi ansa'uhum linnas. Kata Nabi SAW, orang yang paling hamba, yang paling dicintai oleh Allah adalah orang yang paling banyak nasihat kepada orang lain. Jadi gunakan lisan kita untuk nasihat kepada orang lain. Jadi oleh kerana itu, sentiasalah kita gunakan lisan ni untuk nasihat. Bersembah oleh Muaz bin Jabal radhiyallahu anhu. Maksud bersembah artinya datang dengan adab lah, menghadap kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jadi satu hari Muaz bin Jabal radhiyallahu anhu bersembah artinya menghadap kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Hai Rasulullah, artinya ya Rasulullah. Hai ya Rasulullah. Berpesan olehmu akan daku. Maka mengeluarkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akan lidahnya yang maha mulia. Dan bersabda, tahanlah olehmu atas engkau akan ini. Jadi Muaz bin Jabal pernah satu ketika bertemu dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dia bertemu dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, dia minta daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nasihat. Jadi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ketika itu mengeluarkan lidahnya, maka ketika itu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengatakan ini. Rasulullah SAW mengisyaratkan lidah ini.
Iaitu apa? Nak kata bahawasanya Rasulullah SAW suruh tahan lidah kita ni jangan bercakap benda yang bukan-bukan, benda yang berdosa. Sebab itu yang dikatakan seperti itu. Artinya kata Syekh, lidah engkau yang seperti lidah aku ini, hendaklah engkau tahan akan dia daripada berkata-kata dengan perkataan yang dilarang. Itu masuk hadis tu. Nabi SAW nak kata, Nabi SAW kata, ini, tahanlah lidah ini, artinya jangan kamu bercakap benda-benda yang dilarang. Apa? Cacian, maki hamun, itu semualah. Nampak tak? Orang Melaka suka tentera perempuan. Kadang-kadang gurau-gurau, saya tahu gurau-gurau, tapi gurau-gurau tersebut tak baiklah, kalau boleh tinggalkan. Saya gurau je Ustaz, memang gurau, tapi dosa tak dosa. Sebab kita mengungkapkan sesuatu yang haram diungkap. Walaupun kita tak berniat tersebut untuk mencela. Nampak tak? Seolah hanya benda yang haram diharamkan oleh Allah. Nampak tak? Arak. Arak tu haram tak untuk kita pegang, kita angkat. Tapi kita saja-saja pegang. Saja-saja kita angkat. Apatah lagi kita minum. Lalu kita saya saja je angkat. Saya saja je. Benda tu haram. Jadi jangan kita qiyas ma'al fariq. Itu istilah usul. Jangan kita kiaskan benda yang berbeza, benda itu tak kena tempat dia. Nampak tak? Jadi oleh kerana itu tuan-tuan dan puan-puan, janganlah mencela-cela ni. Kata Nabi SAW bahawasanya subabul mu'min fusuqun. Mencela orang yang beriman itu adalah orang-orang fasik. Artinya perangai orang fasik suka cela-cela. Nampak tak? Jadi kita janganlah dikategorikan diri kita ni jadi orang fasik sebab suka cela-cela, suka memaki-maki hamun. Sebab kata Nabi itu perangai orang-orang fasik, kata Nabi SAW. Wa qitaluhu kufrun. Dan membunuh orang mukmin itu perangainya orang kafir. Sebab orang kafir ni keinginan dia itulah kafir harbi lah. Mereka nak bunuh orang Islam, nak bunuh orang beriman. Yahudi laknatullah ala serai di sana tu. Apa keinginan mereka? Bunuh orang Islam. Jadi kata Nabi SAW, jangan kita ambil sifat-sifat orang fasik dan juga orang kafir harbi, tuan-tuan dan perempuan. Jadi janganlah memaki-maki hamun, tuan-tuan dan perempuan. Kalau kita suka memaki hamun, maknanya kita bukan Muslim yang sebenar. Kata Nabi SAW, al-muslimu man salimal muslimu min lisani wa yadihi. Min yadihi wa lisani. Kata Nabi SAW. Orang Muslim yang sebenar, orang yang menyelamatkan Muslim yang lain daripada tangannya, mengasari. Dan juga daripada lidahnya mengasari kepada, menyakiti kepada orang Muslim yang lain. Jadi nak bergurau tu, biarlah bergurau yang baik-baik. Jangan cakap mencela-cela tuan-tuan. Apatah lagi tuan-tuan perempuan, ada orang dia suka guna perkataan laknat. Orang Melaka suka tak tuan-tuan dengan perkataan laknat? Jangan main-main tuan-tuan, laknat ni di antara benda dosa besar. Pada satu ketika sahabat Nabi SAW itu ketika mana beliau itu musafir dengan Rasulullah. Bila sampai di Madinah, bila sampai ke Madinah, sahabat ni lambat. Sebab apa? Sebab untanya penat. Lalu dia melaknatkan kepada unta tersebut. Jadi orang lelaki ni dia laknat kepada unta tersebut. Maka kata Nabi SAW, bawa alih, buang unta tersebut di padang pasir. Kata Nabi SAW. Sebab apa? Sebab unta tersebut sudah pun dilaknati. Kata Nabi SAW, barang siapa yang melaknat kepada sesuatu perkara, kalaulah benda tersebut memang dilaknat oleh Allah dan Rasul, maka memang jatuh laknat tersebut. Tetapi kalaulah sesuatu tersebut tidak dilaknat oleh Allah Ta'ala dan Rasul, maka laknat itu kembali kepada orang yang melaknat. Bahaya tak tuan-tuan? Bahaya. Sebab tu lisan ni jaga-jaga. Jangan sebut laknat. Gurau-gurau cakap laknat. Dosa besar. Jadi oleh kerana itu tuan-tuan perempuan hati-hatilah. Gurau walaupun caci ni tuan-tuan perempuan elakkanlah. Itu bukan akhlak yang baik, bukan orang-orang Islam. Jangan bagi istilah saya orang Melaka Ustaz. Orang Melaka bukan macam tu. Orang Melaka dahulu macam mana? Iaitu orang-orang yang soleh, duduk dengan para ulama. Mereka yang pertama masuk Islam, menyambut para ulama. Zaman-zaman Syekh Sultan Arifin. Macam mana? Orang-orang Melaka. Sampai ada madrasah kat Pulau Besar sana. Orang-orang Melaka datang pergi mengajar. Itu orang Melaka. Bukan orang Melaka maki hamun. Itu bukan orang Melaka.
Jadi oleh kerana itu jaga-jagalah. Mana-mana pun negeri. Saya orang Melaka, saya tegur lah. Jadi oleh kerana itu jaga lisan kita ni jangan. Kata Nabi SAW, kata Syekh, iaitu perkataan yang dilarang. Dilarang oleh syarak. Dan adalah Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu taala anhu memegang ia akan lidahnya. Pernah satu ketika Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq itu suka pegang lidahnya dan berkata, ia inilah yang mendatangkan akan daku pada segala tempat kebinasaan. Kata Sayyidina Abu Bakar, inilah tempat yang boleh mendatangkan kepada aku pada segala tempat kebinasaan. Artinya yang boleh merosakkan aku, iaitu lidah. Sebab tu ulama-ulama dulu, mereka juga mengamalkan tuan-tuan dan puan-puan, mereka ni kurang keluar rumah, mereka ni kurang untuk bercakap. Sebab apa? Takut daripada lisan-lisan itu membinasakan akhirat mereka dan juga amal mereka. Berkata oleh syair, penyair, luka dengan sebab lembing sembuh dengan mudah. Tetapi tiada sembuh yang dilukakan lidah dan yang dilukakan lidah. Artinya bahawasanya orang-orang yang kalau bercakap itu kalau menyakiti kepada orang lain, dia lebih sukar untuk dihapuskan luka yang ditombak dengan lembing. Nampak? Luka dengan lembing boleh berubat lagi. Boleh lagi kita sembuh luka tersebut. Tapi kalau luka dengan perkataan yang menyakiti orang lain, maka susah tuan-tuan dan puan-puan. Sebab itu Nabi SAW sebut, inna mil ummati muflis yaumal qiyamah. Sesungguhnya ada di kalangan umat aku nanti pada hari kiamat jadi muflis. Para sahabat kata kepada Nabi SAW, siapakah mereka ya Rasulullah? Kata Rasulullah SAW, mereka yang hidup di dunia, qad syatama hadha. Dahulu dia hidup di dunia, dia pernah memaki hamun orang ini. Dia pernah memaki hamun orang Fulan bin Fulan, Fulanah binti Fulanah. Dia pernah cakap benda-benda yang tak elok. Hadis tersebut panjang lah. Itu kata Nabi SAW, orang yang jadi muflis. Percakapan mereka. Sebab itu jaga-jaga jangan menyakiti pada orang lain, tuan-tuan dan puan-puan. Menyakiti orang lain, yang khususnya orang yang beriman, tuan-tuan dan puan-puan, orang tersebut pada akhirat tak ditengok, tak diberikan untuk tengok wajah Rasulullah. Itu kata para ulama. Rasulullah SAW suruh benci orang-orang yang suka menyakiti orang lain. Umat, khususnya umat Islam. Sebab itu kita jaga lisan kita ni, tuan-tuan dan puan-puan. Menyakiti pada hamba Allah Ta'ala sama juga menyakiti Rasulullah. Sebab Rasulullah SAW perintah untuk kita memelihara umat Islam. Apatah lagi kata Nabi SAW, orang Islam itu, kata Nabi SAW, haram hartanya, jiwanya dan juga maruahnya. Itu kata Nabi SAW. 3 perkara. Kena ingat, nak buat benda tak elok, kata Nabi SAW kepada orang Muslim, itu diharamkan 3 perkara. Jiwanya, nyawanya. Hartanya, maruahnya. Kita cakap, walaupun gurau kadang-kadang menyakiti kepada orang tersebut, tuan-tuan dan puan-puan, maka itu menghilangkan maruah daripada dosa. Haram. Betul lagi hari ni suka buat prank. Betul tak? Prank. Nampak tak tuan-tuan dan puan? Kata Nabi SAW dalam hadis, la yahillul muslim ayyurawi'a musliman. Tidak halal bagi seorang muslim untuk menakut-nakutkan orang muslim yang lain. Pada satu ketika Nabi SAW dengan keluar dengan para sahabat Nabi SAW musafir, maka sahabat tersebut dia sorokkan pedangnya, para sahabat sorokkan pedang sahabat ni di waktu malam. Bila bangun pagi, ada sahabat-sahabat kata, bangun musuh datang. Bergurau. Bangun musuh datang. Jadi sahabat ni minta pegang, cari mana dia punya senjata, mana dia punya pedang. Maka Rasulullah SAW datang, Rasulullah SAW marah. Kata Rasulullah SAW, tidak halal bagi seorang muslim untuk menakutkan orang-orang muslim yang lain. Nampak tak? Apatah lagi muslim hari ini, tuan-tuan menyakiti, buat prank kepada orang sampai tarik tudung orang. Apa ni? Jaga-jaga. Dosa dan haram perbuatan tersebut. Apatah lagi kalau kita ungkapkan, sampai orang tersebut tak boleh maaf kepada kita. Jadi jaga-jaga tuan-tuan. Jadi itu yang dikatakan dalam syair itu. Dan hendaklah engkau ingat akan bahawasanya perkataan yang baik itu mendatangkan petunjuk bagi segala anggota. Artinya, maksudnya perkataan yang baik itu menjadikan anggota-anggota lain baik. Artinya, lisan kita ni akan menjadikan anggota-anggota ini baik. Dan perkataan yang jahat itu menyebabkan akan jahat segala anggota, tuan-tuan dan puan-puan.
telah menceritakan oleh Abu Sa'id Al-Khudri radhiyallahu anhu bahawasanya manusia itu apabila berpagi-pagi bersegera oleh segala anggota semuanya kepada lidah dan berkata semuanya baginya lidah, menuntut oleh kami akan dikau dengan nama Allah bahawa engkau betul atas petunjuk, kerana bahawasanya engkau, jika engkau lurus, nescaya kami lurus, dan jika engkau bengkok, nescaya kami bengkok. Jadi dalam hadis yang diriwayatkan oleh Sa'id Al-Khudri, Nabi SAW sebut bahawasanya berpagi-pagi anak Adam, seluruh anggota-anggota ni akan bercakap dengan lisan. Kita tak nampak benda ni ghaib. Dia akan bercakap dengan lisan, ini istaqamta, istaqamna. Itu dalam bahasa Arab. Kalau kamu lurus, kami akan lurus. Ini awatta, awajna. Tapi kalau engkau bengkok, kami akan bengkok. Artinya, lisan ni tuan-tuan dan perempuan, anggota-anggota lain akan mengikuti daripada lisan. Kalau lisan baik, maka akan baiklah segala anggota-anggota lain. Hatinya juga akan baik. Dan juga seluruh anggotanya akan baik. Sebab itu dalam hadis, Nabi SAW mengatakan, La yastaqimu imanul abdi hatta yastaqimu lisanuh. Tidak akan lurus iman, artinya tak akan sempurna iman seorang hamba, kata Nabi SAW, sehingga lurus baik lisan dia. Wa la yastaqimu lisanuh hatta yastaqimu qalbuh. Dan tidak akan baik lisan seseorang sehingga baiklah hatinya seseorang itu, seorang hamba tersebut. Wala yastaqimu qalbuhu hatta ya'manu jaruhu min bawa'iqihi. Atau kama qala Rasulullah. Kata Rasulullah SAW, dan tidak akan sempurna keimanan seorang sehinggalah dia mengamankan kepada jirannya daripada kejahatan dirinya. Artinya dia tak buat baik, dia tak buat jahat dengan jirannya, barulah sempurna imannya, kata Nabi SAW. Jadi kerana itu tuan-tuan, lisan ni penting. Kalau baik lisan ni, maka anggota-anggota lain juga akan baik. Dan berkata oleh Malik bin Dinar rahimahumullahu ta'ala, apabila melihat engkau akan keras pada hati engkau, dan lemah pada badan engkau, dan tertegah pada rezeki engkau, maka ketahui olehmu bahawasanya engkau telah berkata-kata pada barang yang tiada memberi manfaat akan dikau. Jadi kata Malik bin Dinar, kalau kita tengok hati ini kita ni keras, orang nasihat kita tak boleh terima. Kemudian kita tertegah pula rezeki kita, dan kemudian kita tertegah daripada benda-benda yang baik. Orang boleh pergi kuliah, kita tak boleh pergi kuliah. Sebab apa? Tak tahu sebab apa. Keinginan tak ada. Tak macam orang yang sering pergi kuliah, tak sering orang-orang yang banyak amal soleh. Kenapa? Dan juga rezeki kita pun jadi susah. Sebab apa? Dia kata bahawasanya ketahui olehmu bahawasanya engkau telah berkata-kata dengan barang yang tiada memberi manfaat akan dikau. Jadi kita banyak bercakap benda yang fudul, menyebabkan kadang-kadang kita tak dapat manfaat yang pada dunia dan juga pada akhirat. Jadi sebab tu kita kena jagalah tuan-tuan dan puan. Lisan ni jaga sungguh-sungguh. Kemudian kata lagi Syekh, Nabi dan ketahui olehmu bahawasanya perkataan engkau itu ada kalanya taat atau maksiat, atau yang harus, yang sia-sia. Jadi ketahui, kita kena tahu bahawasanya perkataan kita ni kadang-kadang ada yang taat, ada yang maksiat, ada yang harus. Kita kena tahu benda tersebut. Nampak? Jadi kita kena pilih apa kita kena cakap. Ini taat ke, ini maksiat ke, ini harus. Orang yang bijak macam itulah. Dia nak bercakap satu ni dia fikir dulu. Ini dapat pahala tak dapat pahala. Yang kedua, ni dapat maksiat ke kalau bercakap ni? Ataupun benda ni harus ke tak harus cakap. Harus maknanya kalau buat tak dapat pahala, tinggalkan tak dapat dosa. Itu harus. Itu kata Syekh, kena fikir sebelum nak bercakap. Maka jika ada ia taat seperti menyuruh dengan mengerjakan kebajikan dan merarang daripada kejahatan, katanya amar ma'ruf nahi munkar, maka padanya pahala yang besar-besar, pahala yang sangat besar. Yang Allah Ta'ala ganjarkanlah. Itu disebutkan dalam hadis tadi, orang yang menunjukkan kebaikan, adalu khair kafa'alihi, kata Nabi, orang yang menunjuk kepada kebaikan, maka dia mendapat pahala walaupun orang tersebut tidak melakukannya. Walaupun orang tersebut dia cakap saja, tapi dia tak pernah buat, tapi dia dapat juga pahala tersebut. Sebab apa? Mungkin dia tak sempat, mungkin dia dah meninggal, tapi dia pernah ajar orang, ataupun dia pernah cakap benda yang baik. Maka orang yang amalkan itu, dia pun dapat pahala daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Itu kata Syekh.
Dan ada ia maksiat, ada pun ia maksiat, maka padanya seksa. Orang yang bercakap benda itu maksiat, maka akan ada seksanya Allah Subhanahu wa taala. Yang tiada engkau kuasa menanggungnya. Tak mampu kita, tuan-tuan dan puan. Seksa Allah taala ni, tuan-tuan dan puan, sekecil-kecil siksaan Allah, kata Nabi sallallahu alaihi wasallam dalam hadis sahih. Kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, seringan-ringan azab Allah Subhanahu wa taala di hari kiamat adalah orang itu dipanggang dalam api neraka, otaknya menggelegak kepanasan. Itu seringan-ringan. Maknanya orang ahli neraka yang paling ringan di azab itulah. Dia diletakkan di api, kemudian otaknya menggelegak. Mendidih otaknya sampai hancur. Itu kata Nabi sallallahu alaihi wasallam. Boleh tahan tuan-tuan? Kita kena api kat dunia ni pun kita tak tahan. Sakit demam je kita tuan-tuan dan puan, kita dah minta MC. Doktor bagi 1 hari, marah doktor. 3 hari. Nampak? Apatah lagi dengan azab Allah Subhanahu wa taala. Kata Syekh, tak mampu kita menanggung. Sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, wa hal yakubun nas ala wujuhihim aw manakhirihim illa khasaidul asinatihim. Dalam hadis Nabi SAW mengatakan, dan tiada menyebabkan akan manusia atas muka bumi, menyebabkan akan manusia atas muka mereka itu atau atas hidung mereka itu, melainkan barang yang berkata-kata mereka itu dengan dia, dan jika ada perkataan itu yang harta. Kata Nabi SAW, tidak ada orang nanti di hari kiamat menyembamkan muka mereka itu di tanah. Sebagaimana firman Allah Ta'ala surah Al-Mulk apa tu? Afaman yamshi mukiban ala wajhihi ahda amma yamshi sawiyan ala siratal mustaqim. Kata Allah Subhanahu wa taala, apakah tidak lihat nanti di hari kiamat ada orang yang dibangkitkan dalam keadaan wajah mereka itu diterbalikkan. Maknanya kepalanya tuan-tuan dan puan di bawah. Jadi mereka itu di padang mahsyar dibangkitkan wajah mereka seperti itu. Dalam kitab Masail Sufiyah, Al-Imam Al-Haddad dia tafsir ayat ini. Orang tanya ni, boleh tak kita takwil ayat ni dengan takwilan yang lain? Kata Syekh Al-Imam Al-Haddad, dia kata ayat ni tak perlu takwil. Ikut zahir. Memang betul. Di akhir kiamat, ada orang yang dibangkitkan dalam keadaan dia berjalan dengan wajah-wajahnya. Sebagaimana firman Allah Subhanahu wa taala, "Faman mukiban ala wajhi ahda." Nampak? Jadi orang-orang dia banyak bercakap, itulah kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, dibungkamkan wajah mereka itu di tanah. Jadi kerana itu tuan-tuan puan jagalah. Artinya bercakap benda yang dilarang oleh Allah Subhanahu wa taala. Dan jika ada perkataan itu harus yang tiada berfaedah, maka padanya membuat pekerjaan bagi malaikat kiramin katibin dengan barang yang tiada kebajikan padanya, dan yang mengirim surat kepada Allah Taala yang tertulis di dalamnya perkataan yang sia-sia. Jadi bila kalau kita cakap benda yang harus juga, sebenarnya kita lebih banyak dihisap oleh Allah. Artinya malaikat akan catatlah. Malaikat akan catat dan tulis surat tersebut bagi dekat Allah Ta'ala, dituliskan perkataan itu sia-sia. Maka lambat kita masuk syurga. Jadi oleh kerana itu jagalah. Banyak bercakap, banyak pula kita kena hisap, tuan-tuan dan puan. Dan membacanya di hadapan Allah Ta'ala. Dibacakan di hadapan Allah Ta'ala. Pada hari kiamat, pada ketika huru-hara yang sangat besar, lagi pada ketika itu lapar dan dahaga dan bertelanjang pula. Wallahu a'lam. Jadi peringatlah, tuan-tuan dan puan, walaupun benda tersebut harus tu cakap, tapi akan dihisap oleh Allah. Beratkan beban kita. Kita ni amal ibadah dah tak banyak, maksiat banyak. Dan tu kita membebankan diri kita dengan sesuatu yang lambatkan kita esok dihisap oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Jadi kerana itu tuan-tuan dan puan, insya-Allah moga berkatlah hidup kita. Allah Taala jaga lisan kita. Allah Subhanahu wa taala himpunkan kita di kalangan orang-orang salihin, khususnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dan juga para syuhada dan juga para aulianya Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Allahumma faqihna fid din wa 'allimna at-ta'wil wa nas'aluka al-'ilma nafi'a وانفعنا بما علمتنا يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. صلى الله على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وبارك وسلم والحمد لله رب العالمين والعافية.